Kita dah mula dah? Okey. Okey. Kenapa macam merah sangat muka ke merah kan? Okey, rambut pun tak warna elok belah sini. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Jumaat. Sekarang waktu santai, dah habis pada solat Jumaat. Alright, insyaAllah hari ni kita akan sikit bercakap berkenaan dengan sharing sikit lah perkongsian ringkas berkenaan dengan keyboard. Jadi tiga pihak tuan-tuan dan puan-puan sedia maklum, kalau tengok di description bahagian bawah tu, mungkin tepi atas kita akan cerita sikit je, tak lama, berkenaan keyboard, sebab keyboard ni dia luas dan fokus kita hari ni adalah untuk sikit sharing berkenaan dengan mekanikal keyboard. Alright, kita tengok sikit dalam depan. Okey, jadi apa yang kita nak share sikit berkenaan dengan mekanikal keyboard tu. Tapi sebelum tu, siapa yang belum like atau subscribe, ada subscribe ke tak ada? Like, share, komen. Yang murni-murni saja, yang tak elok mungkin kita akan ban dan kita report profile dia. Tengoklah kalau rajin. Dan kita akan okey, kita dah dapat respon. Keyboard biasa petak saja. Itu lah. Dia tiada penafian lah. Memang keyboard ada yang tak nak like. Cik Nadia Maulad ni bin Mat Yusof. Saya kenal dia ni. Dah nak bersalin dah. Alright. So ibu mengandung mungkin imunisi kurang terkawal. Jadi keyboard biasa tak nak like, biasalah netizen kan. Tapi tak apa, itu kawan-kawan saya je. Jadi kita akan cerita berkenaan keyboard. So siapa-siapa yang pernah pernah guna keyboard, sama ada secara fizikal ataupun secara virtual. Virtual tu bukan pakai AR tu, tak. AR tu ada juga keyboard dia lah. Tapi dalam case ni kat phone lah. So kita pakai touchscreen kan, tak ada physical keyboard. So siapa-siapa yang pernah juga guna physical keyboard ni, ada kat laptop yang lepeh tu kan, yang macam Cik Tuan Muhammad Fakhruzaman ni kata yang petak tu kan, dia tak petak pun, kat curve, dekat bulan tu ada curve sikit kan. Tapi tak apa. Dan juga kata apa yang physical keyboard ni yang jenis yang macam gini, saya tunjuk show off sikit lah keyboard kan, macam ni punya lah. Asal kali kelabu lah, bukan biru. Alright, bukan kali macam gini. Alright, yang besar sikit. Alright. Saya anti keyboard, anti solution. Siapa komen tu saya anti keyboard? Alright, tak apa. Kita tengok siapa admin dia kan. Kita pastikan tak ada cukup tanah lah untuk dia lari. Okey, hari ni kita kongsi pandangan keyboard. So kita fokus kepada mekanikal keyboard. So mekanikal keyboard ni kat mana yang dia punya mekanikal dia? Adakah ada mekanik dalam tu, ataupun technician, ataupun abang komen dalam keyboard kita? Alright. Jadi kita tengok sebenarnya dalam bila keyboard, bila kita guna keyboard ni untuk letak input dalam kita punya machine lah kan, sama ada machine ATM pun ada dia punya pad dia kan, untuk kita klik, phone kita pun boleh klik, boleh tap untuk kita bagi input. Jadi untuk kata apa, keyboard yang kita fokus pada mechanical keyboard ni adalah salah satu kata apa, macam untuk masa sekarang ni lebih kepada hobi lah. Alright, jadi telah mana dia mechanical? Alright, jadi keyboard ni bila kita develop ataupun dibuat, dia ada dia punya, kita panggil sebagai switch. Kita panggil switch lah. Switch ni diguna untuk bagi ataupun trigger kata apa, macam karakter input ke dalam kita punya machine. So kalau standard macam keyboard laptop ataupun keyboard yang kita beli PC like macam Lenovo, Acer kan, yang branded tu, yang dia bagi free sekali keyboard tu, dia pakai rubber dome lah. Macam kalau kata peminat Apple tu, dia tengok butterfly punya keyboard apa semua tu, itu salah satu mekanisme yang diguna pakai oleh Apple untuk dia bagi keyboard tu still klik tu rasa, tapi dia bagi laptop tu nipis lah. Depends macam mana nak enable mekanikal keyboard untuk virtual keyboard, tak payah. Okey, jadi kita fokus balik. Jadi keyboard ni, untuk mekanikal keyboard dia ada switch dia yang dalam ni, alamak lupa pula buka switch opener ni, yang akan kata apa, ada komponen tu yang menjadikan dia mechanical. Switch dia yang macam ni, saya tunjuk. Nampak tak? Nampak tak? Tak nampak asal ni. Ada Superman. Alright, ni. So ni switch dia lah yang digunakan pakai dalam mechanical keyboard. Supaya kita boleh gunalah untuk typing, untuk trigger maklumat, untuk bagi input ataupun bagi signal kepada kita punya machine. Alright, dia simple macam tu je. Dan kata apa, untuk switch ni, untuk secara asasnya
Macam asas rukun iman, rukun Islam tu ada asas dia kan, ada berapa rukun iman, rukun Islam kan. Tahu tak tahu? Kalau tak tahu nak belajar lah. Sama juga dia ada, secara asasnya dia ada 3 jenis switch lah. Okay, sorry baca komen kejap. Macam mana nak buat keyboard jadi warna-warni? Selain pada kita mewarnakan menggunakan cat spray ataupun color pakai crayon tangan, dia macam Cik Syakiri ni tanya RGB tu, itulah dia ada lampu. Tak apa, nanti saya cerita kot nanti untuk part seterusnya. Okay, so switch ni ada 3 jenis secara asasnya. Dia ada linear. Linear ni kau klik ni tak rasa apa-apa. Bukan tak rasa apa-apa, dia tak ada rasa bonggol ke apa. Okay, dia rasa macam biasa je. Yang kedua ada jenis brown, kita ada rasa macam bump ataupun tactile. Dan yang ketiga adalah jenis blue. So blue ni dia tactile plus dengan clicky lah. So ada sikit rasa tactile tu lebih, tapi dia ada campur bunyi bising. Kebanyakannya secara default, kebanyakannya keyboard gaming ni datang dengan orang kata apa, switch yang bising lah. Kadang-kadang macam Razer tu ada yang klik hijau kalau tak salah saya. Dia berwatakan, bukan berwatakan, dia berkarakter seperti switch punya mechanical blue switch yang clicky dan juga tactile. Alright. Saya dah nak baca komen pula. Macam buat live dia bang kat Shopee pula. Dah screenshot. Alright. Sekejap. Keyboard apa yang sesuai untuk main FIFA? Okay, daripada Ashraf Hanif. Tak kenal lah siapa ni. Alright, Ashraf Hanif keyboard apa sesuai untuk main FIFA? Tapi kalau kata FIFA tu main dekat Xbox, pakailah controller dah. Kalau main pakai PS, mainlah dia punya controller juga kan. Tapi kalau tak reti main tu, training dulu lah, baru tengok keyboard apa kot. Okay, kalau untuk gaming selalunya orang pakai linear. Tapi kau nak pakai keyboard apa, switch apa yang sesuai apa, ikut kau lah kan. Keyboard ni ikut brand ke, kau nak pakai jenis apa pun boleh kak. Sekejap, saya nak cari keyless board. Selalunya keyless ni bukan kat kereta saja ke, yang push to start macam tu kan. Ada keyless board. Ya, keyboard dekat kau punya telefon lah, keyless. Alright, saya nak keyboard yang tak ada board. Kritikal kita punya bahagian komen kita ni tak dapat dibendung. Okey, tak apa. Kawan saya ada masalah keyboard dia, kalau tekan nombor 8 keluar 9. Kalau tekan nombor 9 keluar nombor 8. Kalau tak tekan, okey, yang last kalau tak tekan tak keluar apa, benda tu biasa. Itu memang normal. Kebanyakan keyboard tak tekan apa tak keluar, normal. Kalau tekan nombor 8 keluar nombor 9 tu, sama ada keycap dia tu tertukar ataupun PCB problem lah. Alright. Pakai switch lampu boleh? Pakai switch lampu boleh ke untuk keyboard? Besar juga switch lampu tu. Okey, seterusnya soalan, keyboard yang ada bunyi muzik tu yang mana? Keyboard yang ada bunyi muzik ni selalunya anak saya pakai. Waktu saya letak kat stroller dia tu, ada keyboard kita tekan, dia akan keluarkan bunyi lah, muzik-muzik semua kan. Okey, seterusnya soalan yang saya boleh cari, saya nak keyboard yang tak ada board. Mungkin keyboard khayalan. Alright, lagi switch tu macam if else ke? Okey, untuk kepada programmer, abang programmer kan, akak-akak, acik-acik yang telah lama menggunakan C++, C Sharp, OO, framework macam Anti Solution, kita ada buat training yang kalau kata korang nak tengok ataupun nak try kita punya service kita dalam provide training ni, macam kita ada PHP Laravel, framework, kita ada CI, boleh just call number dekat depan page Facebook kan, biasalah orang tu korang main Facebook kan. Klik situ, so ada number, just call, kata hello, kita orang nak training. Contoh daripada akak-akak, cik-cik, tuan-tuan, perempuan daripada government sector nak buat training yang berkenaan dengan PHP ni, yang mungkin kita boleh tengok kat mana kita boleh implement method switch tu guna kat mana. Nanti boleh training orang, kita akan tunjuk lah switch tu guna macam mana kan. If else tu macam biasa, tak apa, training datang request, so kita insyaAllah kita boleh tunjuk apa switch dengan if else dalam kita bagi training programming tu lah. Alright, keyboard mana yang keyboard RGB integrate lagu Tamil? Berapa RAM keyboard?
ada tisu aku dekat. Aku perlu ni. Okey, berapa RAM untuk keyboard? Boleh tunjuk diagram keyboard? Oh, okey. RGB integrate lagu Tamil. Dia ikut kita nak programkan. Jadi siapa-siapa yang nak programkan keyboard dia, klik untuk keluar lagu Tamil ke, lagu orang putih ke, Korea ke, K-pop ke, Espana, Espa ke, siapa lagi 3 generation macam tu sangat kan. Boleh datang training kita orang, kita tengok macam mana kita boleh programkan board. Mungkin nak pakai Arduino ke, nak pakai Raspberry Pi ke, klik dia punya switch tu and then keluarlah lagu-lagu yang kita berminat lah. Sama ada lagu paling baru, lagu apa, lagu sekarang tak best lah. Alright, mantap info. Mantap ke? Tak apa, terima kasih pada Nabil. Aduh, Nabil ni lelaki ke perempuan? Mesti lelaki lah kot. Keyboard apa yang patut saya beli untuk saya nampak kaya? Okey, ada okey. Sebenarnya, tapi siapa nak tengok keyboard tu? Kita type keyboard ni pun bukan tunjuk macam ni type. Macam sekarang saya tunjuk lah saya tengah type, tapi kalau kita type yang kat bawah tak nampak kan. Nampaklah muka saya, contoh macam saya tengah type kan. Nampak muka yang debak tu sikit kan. So untuk nampak kaya, okey, sebenarnya keyboard ada yang mahal, ada yang harga dia boleh, ada harga dia yang RM80, ada harga dia 800, ada harga dia 8,000, ada juga maksimum yang saya tengok daripada Zell PC untuk barebone saja kalau tak salah dalam 12,000 lah. Itu terlalu mahal lah, tak tahu dia letak apa orang tu kan, mungkin emas kot. Tapi real talk memang itu harga lah, dia boleh capai sampai 12k, reasonable lah. Alright, jadi untuk apa keyboard nampak kaya, tak payah beli keyboard untuk boleh type sedap, suruh sendiri, okey tak apa lah kan. Sebab kadang kita buat keyboard pun bila bagi orang try, orang tak boleh nak feeling, tak boleh nak distinguish ni kalau ni rasa apa kan, ni tak rasa apa, ni bunyi macam mana kan. So bolehlah keyboard untuk lain. Boleh buat kelas untuk community ke, macam mana tahu budak-budak dari sekolah rendah ke berminat keyboard? Okey, saya ingat kalau kata budak keyboard ni, kalau kata keyboard, fokus untuk keyboard, mungkin kita tak buat training fokus on keyboard saja, tak boleh nampak macam gemuk kan. Untuk keyboard saja tak, mungkin kita boleh buat training untuk community, buat training berkenaan dengan Arduino macam saya beritahu tadi, pakai Raspberry Pi ke untuk community, untuk kanak-kanak ataupun untuk yang lebih sikit pada kanak-kanak umur yang macam sekolah menengah ke, kita boleh expose kepada diorang dengan programming language yang mana mungkin kita boleh inject elemen keyboard dalam tu. So klik tadi macam kalau lagu Tamil, klik boleh bergerak ke, boleh ada lampu menyala ke, at least kita ignite kepada budak-budak ni bahawa, bukan ignite, bagi kat dia kata programming ni fun untuk belajar. Sebab orang yang belajar programming boleh keluar tak semua jadi programmer lah, sebab programming ni very struggle, dan kebanyakan mereka yang cerdik-cerdik ni, yang cerdas-cerdas ni bolehlah jadi programmer kan. Jadi untuk budak-budak pada komuniti kita nak contribute, bolehlah kita datangkan nanti, kita request tengok planning training macam mana kita nak buat, so kita boleh fokus jenis untuk, sebab bila kita buat programming kita nampak physically dia jalan, kita seronok lah kan, of course lah kan. Tapi kalau programming ni dia terlalu besar skop dia, so untuk budak-budak ya mungkin elemen keyboard bersama Arduino dengan Raspberry Pi tu boleh diguna pakai, insyaAllah. Boleh ke okey, ada ke keyboard yang boleh keluar bunyi udang? Udang bunyi macam mana Amira, udang bunyi macam mana Amira? Saya cuba dapatkan kepastian daripada teammate saya, udang tu bunyi macam mana. Alright, udang ada bunyi ke? Ikan bunyi kan? Ikan pun peluk-peluk Alright, okey, jadi saya ringkas agak santai-santai selepas Jumaat. Jadi saya ringkasnya keyboard, mekanik keyboard yang mana hari ni orang beli, orang guna pakai ni. Untuk masa sekarang kebanyakan dia adalah lebih kepada hobi, tapi untuk masa dulu mekanik keyboard ni dia sangat kata pelasak, dan dia boleh guna untuk satu jangka masa yang panjang lah. Jadi bukan kata keyboard yang biasa kita pakai tu tak, tapi bila kita compare, bila kita keystroke ataupun kita kata apa, lenjan dia punya switch ni, yang ni switch ni saya tutup switch dia, ataupun yang ni pun ada, ni panggil banana split, apa tak nampak ni. Okey, ni panggil banana split, tak tahu lah kat mana banana dia. Alright, ni linear red switch. Ni kita ada royal box. Kalau purple kan dia bukan box sebab petak ni, sebab box ni ada dalam ni. Alright, kita ada JWK switch, JWK white JWK switch, putih je, memang tak ada color.
tu linear juga untuk light spring. Okey, kata apa, switch ni dia kata apa, bukan lasak, dia lifespan dia tu lebih lah daripada apa rubber dome keyboard. Hal ni skrin nyala ni. Okey, jadi switch ni dia akan letak di keyboard ni. Sorry, saya lupa kata saya boleh ambil keycap pula. Kita boleh ada switch opener, lepas tu kita ada boleh switch puller juga untuk buka, tunjuk mungkin next time part 2, part 3 tunjuk macam mana switch tu kita boleh buat keluar keyboard. Dan mungkin saya boleh share ikut kata apa, layout keyboard ni macam mana. Sebab keyboard, kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok dekat keyboard tuan-tuan dan puan-puan, ada yang setengah tu FN ke atas tu tak ada, ada setengah tu ada 1, 2, 3, dekat 1, 2, 3 tu ada FN, ada setengah tu memang setakat ada enter, lepas tu belah kanan tu dah tak ada dah key, cuma ada arrow key. So dia kata apa, kalau kata community keyboard ni, kita bukan community keyboard sajalah, orang lain pun tahu lah, kata kalau full size keyboard ada numpad, kalau like 80% keyboard tak ada numpad, 10 keyless. Kalau kata 65% keyboard macam mana, 60% keyboard macam mana. Alright, HKB punya layout macam mana kan. Alright, jadi saya ingat setakat tu je sikit kongsi berkenaan keyboard. Switch dia tak banyak. Okay, lepas ni saya boleh cerita pasal apa yang jenis keyboard tu menggunakan bahan apa. Contohnya bukan bahan entah, maksudnya dia digunakan pakai aluminium dan juga brass, ataupun brass panggil apa, loyang tu untuk buat keyboard tu. So dia akan hasilkan bunyi yang kata apa, yang berlainan lah kot. Sound profile tu based on keyboard tu macam mana dan bahan apa yang dibangunkan lah, dan kita boleh mode keyboard tu. Jadi kita recap balik sekali lagi. Keyboard, kira-kira keyboard ada switch dalam dia, dalam case ni focus switch. So dia ada red switch yang dekat saya lah, ada banana split, ada tadi royal box, ada JWK white. Yang asasnya pula ada 3 switch, red untuk linear, brown untuk tactile ni macam nak kita langgar bump kan. So satu lagi dia clicky lah, dia ada bump dan juga bunyi sekali. Biasanya saya beli laptop dapat sekali keyboard. Kebetulan saya pun beli laptop dan dapat keyboard juga. Alright, berapa banyak jenis switch? Okey, cik mau. Yang asalnya ada 3 tadi lah. Ada 3 switch yang switch ada banyak switch. Bila kata sebut tactile pun dia ada jenis yang early tactile, ada medium punya tactile, ada strong tactile, ada low tactile. Jadi untuk klik pun ada yang jenis mungkin lah, ada yang style jacket style kan untuk klik kan, ada yang non jacket dia pakai spring ataupun bar ke apa untuk hit housing switch tu yang dia hasilkan bunyi klik kan. Blue switch tak okey ke encik? Blue switch okey je kan, blue switch okey je, tak ada masalah, cumanya dia bising je lah kan. Mungkin kalau kat office tu member tengok sebelah tu mungkin ada kes pukul kan, kes kena dihentam rakan sebaya kan. So blue switch ni dia bising lah, mudah bahasa dia bising, tapi untuk tactile dia okey. Tapi kalau kata cherry box tu apa edible okey, jangan makan tu dah okey. Jadi kalau kata kat office ni saya cadang boleh pakai linear. Sebenarnya linear ni yang lagi okey, lagi korang tengok switch yang mana lagi belum dimension silent, dia tak silent, hatta yang silent pun tak silent. Faham tak? Okey, tak apa, saya tanya diorang je tak faham, saya explain lah. So keyboard ni, switch ni yang untuk, alamak sayang dia tunjuk kat bawah, switch ni ada yang silent, maksud dia ada bump ataupun ada silikon dalam stem dia tu. Stem pula dah, stem tu apa benda, nanti lah part 2 lah cerita, kita buka switch kan. Okey, dalam stem tu ni cerita dulu kan. Dalam stem tu dia akan bila kata kita hit lower housing, so dia tak bunyilah, ada silikon tu, ada dampener. So bila dia bila dia push balik ke atas, dia hit balik top housing, still ada silikon yang belah atas pula, so dia tak bunyi lah kan. Ada yang tak apa, kita buka yang tu dulu. So dia kata silent lah, tapi tak silent juga sebab kadang stem tu bila kata asal skrin terpadam okey, bila kata ada skrin terpadam kan tak, bila kata stem tu naik turun bawah tu, dia akan belaga, dia punya dinding tu, slider tu akan belaga dengan top dengan bottom housing kan. Jadi bila dah belaga tu, dia memang orang kata apa, akan hasilkan bunyi yang kurang enak lah, bunyi macam rattling, lebih kurang gegar-gegar gitu kan. Jadi kita kena loop. Dia tambah-tambah lah tu yang kata apa, yang silent switch. Kalau kata yang bukan silent lagi-lagi lah, dia yang red switch tu dia tak silent pun, dia cuma kurang bunyi je. Jadi kalau nak pakai kat office,
pakailah yang silent, Muhammad Abid. Tapi kalau kata blue switch tu, kalau kat rumah seorang-seorang tak ada siapa kan, waktu siang ke kau gunalah. Tapi kalau kata waktu malam tu orang nak tidur memang dengar sikit hati je. Alright, Cherry keyboard tu apa? Okay, Cherry okay, dia sama juga case Apple. Apple nama company, Cherry pun nama company juga. So Apple tak boleh makan, sama juga case Cherry ni. So dia branding lah, trademark, ataupun bahasa Melayu kita panggil sebagai kata nama khas kepada syarikat. So nama dia Cherry. Alright, sama dengan Apple untuk ni lah, untuk PC punya brand lah, teknologi company ke PC lah, tak apalah Apple. Okay, member ingat nanti member ingat Blue Switch tu The Smurf. Okay, ada Smurf pun memang colour biru jugalah. Tapi Smurf memang colour biru, ada colour lain lah Smurf. Biru saja yang kali tu, yang lain tu dia punya colour rambut saja dia dah rambut okey, tak apa. Jadi saya ingat setakat tu je soalan. Ada pergi soalan sebelum kita menamatkan kita punya sesi ni? Sikit je, cerita ringkas je. So kita bagi satu assignment, tak tahulah assignment ke excited ke kan, kepada kita punya audience untuk dengar pandangan keyboard. Lepas ni kita akan buat proper, sebab langsung je kamera. Lepas ni kita bagi kamera yang boleh pusing kan. Selain boleh tengok muka saya, mungkin jadi sakit hati ke sakit kepala kan. So kita akan tunjuk nanti keyboard tu macam mana boleh buka, boleh pasang. Raimi, Assalamualaikum Cik Syafiq. Okey, bersalah Raimi. Mana baru timbul ni setelah sekian abad, Raimi. Alright, nanti kita akan tunjuk keyboard punya ni. Hadiah kontrak. Okey, assignment submit. Okey, Cik Nadia binti Mak Yusof, sorry, dia perempuan. So nak buat jejak kasih bukan dekat dalam saya punya ruang komen, sila pergi nantilah kat grup WhatsApp ke mana-mana ke. Alright, assignment submit bila? Okey, saya tangguhkan penghantaran assignment. Kan tengok, sebab kalau bagi kita punya deadline pun bukan boleh siap kan. So tak ada, so awal je, so tak ada assignment apa pun. So Cik Ashraf bin Hanif dengan kata ni pegawai ni dekat UPM ke apa, pegawai IT ni Ashraf Hanif. Alright, jadi saya ingat setakat tu je. So jadi mungkin ada yang bertanya, adakah satu switch ni akan boleh menghidupkan satu keyboard? Sebenarnya kita ada set of switch lah, ada hilang kan? Nampak ke muka saya dalam tu? Kabur-kabur. Dia muka aku tak boleh duduk selingan switch ke? Nak lari sikit. So ni sepaket seguni switch. So kalau kata key tu ada lebih kurang 60 key, so 60 switch yang diperlukan. Kalau kata 100 lah, kalau 104 lah kan. Kalau kata 60 ataupun dia letak dalam bentuk balang ni lah switch. So boleh pilih kan. Ni bini aku nampak ni, bini banyak marah pula dia. Alright, nanti tunjuk slide diagram circuit keyboard. Okey, soalan sampingan, boleh ke setting keyboard tu saya boleh translate terus dari user requirement jadi coding? Okey, Cik Faku punya kita hold kejap. Kita tengok soalan daripada Amir Rozaki. Macam marshmallow, in fact memang switch ni ada switch tu kita panggil marshmallow lah. Dia bukan marshmallow tapi sebab ada switch ni nama dia penyu. So orang lokal buat lah, tapi manufacture dekat China. Ada nama harimau, nama penyu. Dan ada juga orang Malaysia yang buat custom keyboard, nama dia singa. Bukan singa yang kita bayar tiap-tiap bulan tu, singa ataupun penyanyi ni singa, lion. So ada yang lokal Malaysia. So kat Malaysia pun big community about mechanical keyboard. So berbalik pada soalan Cik Fakrus, nanti tunjuk slide diagram circuit keyboard. Nak pakai apa ni? Nak pakai topre ke? Nak pakai apa? Nak pakai buckling spring punya circuit ke? Soalan sampingan, boleh ke setting keyboard saya boleh translate terus dari user requirement jadi coding? Mungkin pada masa hadapan yang mana kita tak tahu bila lagi, mungkin kita boleh translate daripada user requirement jadi coding code. Tapi kalau kata orang bagi speech, boleh hasilkan macam Sari kata tu ada, ataupun boleh buat bahasa isyarat lah. Bila dulu saya ada member saya lah, dan juga saya sekali lah ada masuk Imagine Cup, ada team daripada Thailand, represent Thailand, dia nak hasilkan satu
betapa software ataupun satu sistem yang mana bila lecturer cakap, so akan ada subtitle dan ada kartun yang boleh buat bahasa isyarat kat sebelah lah. Jadi itu ini cerita tahun 2009, bukan sekarang lah. So rasanya dia orang menang kot Imagine Cup, competition bawah Microsoft kan. Yang tu ada translate lah, sebab dia boleh dapat data, boleh capture, boleh recognize, so boleh translate ataupun boleh produce subtitle. Dan dah bila boleh produce subtitle tu, dia boleh lah buat bahasa isyarat kan, menggunakan kartun kan. Kalau laptop ada mechanical keyboard ke? Ada. Keyboard ada mechanical keyboard. Tanya soal. Okay, keyboard ada mechanical keyboard. Memang ada. Kalau tak ada boleh tambah. Alright. Boleh tambah. Selalunya kalau tak salah saya ada yang laptop ada mechanical keyboard. Dia gaming punya lah. Dia trackpad tu tak ada, dia tarik turun. Bukan dia tarik turun, dia tarik kedudukan keyboard ni ke bawah. So numpad tak ada, jadi dia letak. Tapi dia tak pakai switch ni. Dia pakai switch ni, mechanical switch juga, tapi dia pakai low profile punya. So yang ni bukan high profile, ni yang standard. So dia low profile, dia rendah sikit lah. Okay, kelabu kelabu, okay. Dia tawaduk sikit lah kan, dia merendah. Taklah rendah diri, dia nipis sikit lah. Alright. Jadi saya ingat daripada saya tak ada apa kot untuk share berkenaan dengan mechanical keyboard ni. Rasa saya ingat nak di sini. Okey, mechanical keyboard. Kalau ada soalan lagi, soalan last satu nak tanya. Single ke? Dah kahwin ke belum? Saya dah kahwin. Anak dah 2. Isteri 1 buat masa ni. Bini aku nampak mati ni. Lagi ada soalan? Tak ada. So last daripada Cik Kudarat. Bagus ni soalan laptop dan mechanical keyboard ni. Sebab laptop memang didesign sebenarnya adalah untuk tak mencemarkan alam ke mechanical keyboard ni. Sekarang banyak ke arah kereta elektrik. Okey. Astaghfirullahalazim. Kenapa kereta sebelum ni yang tak elektrik tu pakai keyboard ke? Nak kena type drive. Okey. Itu lah. Tak mencemarkan alam ke? Tu lah. Tapi kalau keyboard ni dia bawah kategori apa? Mencemar alam. Kalau bunyi, orang duk menyanyi tak sedap tu pencemaran bunyi lah. Kalau kata keyboard, pencemaran apa? Pencemaran budaya tak juga kan. Dia pencemaran alam. Budaya tak kira alam kan. Pencemaran bunyi, yes. Okay, daripada saya punya teammate saya memang genius. Pencemaran bunyi mungkin. Tadi siapa tadi yang tanya tadi? Blue switch tadi tu? Itu memang. Maybe ada keyboard pakai petrol. Gila baby. Soal apa benda lu? Okay, keyboard apa? Asal skrin sekejap menyala, sekejap tak menyala ni. Padang-padang excited kan, cerita seram kan. Ada keyboard guna tenaga nuklear ke? Rare sikit. Okay, Kenapa kita pakai switch ni kan? Sebab dia nak reduce penggunaan tenaga lah kan. So dah boleh guna tenaga kinetik. Tenaga kita pakai ni kinetik ke dia panggil? Tangan jari kita ni kinetik ke dia panggil? Macam kita tekan ni panggil tenaga kinetik ke apa? Tak apalah. Tenaga kalau tengok belajar fizik dia ada force kan. So pakailah tenaga yang dekat tangan tu. So tak payah pakai petrol ataupun tenaga nuklear lah. Tapi tenaga nuklear ni sebut nuklear kita teringat kan perang Ukraine dengan nama apa tu, Rusia kan. So dengar kata beberapa member-member dalam komuniti kata barang ada sikit lambat di dia tu sebab dia orang kat sana perang kan. Apa boleh keyboard kat Rusia ke apa? Okey. Mechanical keyboard saya rasa mechanical keyboard mencemarkan alam tak? Ini memang tengah-tengah mencemarkan alam ke tak? Tak lah. Tapi kalau kereta elektrik pun dia mencemarkan alam juga. Bila bateri habis tak boleh guna pakai kan, mesti bateri tu nak buat apa? Takkan nak buat replika kan? Mesti bateri tu kena bond juga. Dia tak mencemarkan ke dia boleh kitar semula bateri tu? Boleh kitar semula benda dalam tu, dalam bateri tu. Dia bond juga kan. In fact, kereta elektrik dia memang tak, kereta tu tak bakar petrol. Tapi setengah member, tapi kereta elektrik bila kita nak produce elektrik mesti kita akan bakar ataupun produce elektrik kat tempat lain, and then kita akan salurkan elektrik tu kepada stesen-stesen apa untuk charge kereta elektrik kan. Jadi pencemaran tak berlaku kat kereta tu tapi jadi kat tempat lain. Jadi persoalannya, adakah kereta elektrik tu tak mencemarkan alam? Fikir-fikirkan. Sekejap, adakah
Bila agaknya kalau keyboard menggunakan tenaga apa ni? Tenaga niat. Wih, ayah pin pun naik kerajaan langit ni 7 kali pun turun tak jumpa lagi ni soalan ni. Tak ada. Ha? Dah 30 minit aku sembang. Okey, cukup setakat tu saja kita punya soalan kita punya sesi kita. InsyaAllah kita akan buat part 2 yang lebih betapa proper ni untuk santai. So untuk kita punya audience get idea, kita cerita berkenaan dengan mekanikal keyboard ni, switch ni apa semua ada. InsyaAllah untuk next sesi kita akan umumkan kita punya page kita. So boleh like, share dan follow kita punya page kita. Kalau kata rajin boleh buka YouTube. Boleh ada soalan keyboard, ada keyboard starter untuk belajar mod dari segi housing PCB. Okey Muhammad Habib, kau tunggu dulu, nanti kita cerita kemudian. Banyak ni, ini banyak lah mod ni banyak. Kami mahu lagi. Kenapa ni? Kami mahu lagi. Ashraf, Cik Ashraf. Okey, Cik Ashraf, okey sabar. InsyaAllah kita akan dapat 2, 3, 5, 6, 7 dan 8. Dan lepas tu kita mungkin nanti beri sambung terderat sesi tu, part-part tu kita sambung buat satu video. Alright, insyaAllah mungkin lepas tu saya nampak makin kurus kan, sekarang dah macam gemuk sikit kan, leher pun tak ada. Alright, jadi saya ingat setakat tu saja. Segi okey, untuk Abid nanti kita share berkenaan dengan mood keyboard, nak bunyi tak bunyi, rasa tak rasa kan, ialah feeling tak feeling, untuk next sesi kita insyaAllah. Alright, setakat tu saja daripada saya. Kalau apa-apa soalan boleh drop kau punya soalan, dan tuan-tuan dan puan punya soalan dalam messenger page Amti Solution. Nak tanya berkenaan latihan. So kita orang ada 186 training setakat ni. So mungkin daripada tim Jabatan Kerajaan ke, Majlis Agama, Jabatan Ikan, Jabatan Pendidikan nak buat training ke apa kan, mungkin dah boleh reach 200 training kan untuk tahun ke-13 Amtis kan, mana tahu kan pasca daripada Covid ni dah gian sangat nak training, nak belajar coding, nak set up keyboard guna Arduino ke ataupun Raspberry Pi, boleh contact kita. And then insyaAllah kita akan bagi harga yang baik lah kan, harga Ramadan, harga Ramadan lah kan, ke harga promosi Ramadan, Ramadan Al-Mubarak. Okey, daripada tim saya promosi Ramadan Al-Mubarak, kita bagi harga yang baik pada tuan-tuan dan puan. Dan juga insyaAllah kalau kata rajin boleh datang ke Amti Solution, kita buat training kat tingkat tam. Macam sekarang ni saya ada kat bilik training Amti Solution. So tempat dia luas, kecil sikit pada padang futsal, kecil banyak juga lah kot. Boleh buat training sini, boleh enjoy our environment. Ada aircon kita, ada bunyi-bunyi sikit aircon tu macam bunyi alam sekitar. InsyaAllah kita boleh enjoy waktu belajar lah dengan bunyi-bunyi yang ada ni kan. Jadi setakat tu daripada saya, email saya brochure saya suka Amti Solution. Ya Cik Ashraf, kita akan dapatkan Cik Ashraf lepas ni. Kita akan reach through messenger. Ya, kita dapat sound client. Alhamdulillah kan untuk buat training. So insyaAllah kita akan jumpa sesi seterusnya. Dan bukan lepas ni bagi saya lah, of course saya punya teammate lah, mungkin cerita berkenaan dengan kereta elektrik ke, ataupun kita boleh minta panel daripada luar ke, macam tadi Tuan Muhammad Fakrul Zaman cerita berkenaan dengan kereta elektrik. Dan insyaAllah daripada itu je daripada saya. Kita akan berjumpa di sesi yang seterusnya, bukan yang akan datang ni, mungkin yang lain-lain, bukan lain-lain yang akan datang. Kita ada schedule lah sebenarnya untuk buat semua ni. Okay, insyaAllah. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace. Like, share. Tekan ni ke?